Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni, akak masak lauk masak lemak cili api daging. Jom kita mula. Tonton sampai habis ya. Maaf ya, bahan-bahan ni terlupa akak nak rekod. 2 kilo daging yang telah direbus hingga lembut. Kita kecutkan dengan 2 sendok cili api. Dua sudu besar kunyit hidup. Lima batang serai yang telah diketuk dan juga segenggam garam kasar. Masukkan perahan santan yang ketiga dan juga beberapa biji kentang yang telah dipotong dadu. Kita kacau dulu bagi kentang dengan daging sama rata. Tunggu sehingga kentang lembut. Baru kita letak santan yang pekat. Kentang pun dah lembut. Barulah kita masuk santan yang pekat pula. Kacau rata ya, biar semuanya mesra. Cuba rasa cukup tak garam dia. Kalau kurang, bolehlah tambah. Akhir sekali masuk 2 keping asam keping.
Siap dah masak lemak cili daging kita. Jangan lupa cuba ya resepi ni. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Jika suka video ni, jangan lupa like, komen, subscribe. Terima kasih. Bye-bye.